Meskipun sushi berasal dari Jepun, namun ia bukanlah satu makanan yang asing di kalangan orang Malaysia. Sebut sahaja tentang sushi, pasti ramai yang teringatkan restoran Sushi King yang sememangnya sangat mudah didapati di mana-mana. Malah, kini Sushi King telah mencapai status halal JAKIM di lebih 90% rangkaiannya di Malaysia. Satu berita baik untuk pengguna Islam, tak perlu risau dan bimbang untuk makan sushi halal di sini. Kalau anda nak tahu, kini Sushi King sudah pun berada di Malaysia selama 21 tahun. Satu pencapaian yang sangat mengagumkan, bukan? Jadi bersempena itu, mereka telah meraihkan detik 21 tahun dengan memberikan sumbangan khas sebanyak RM21,000 kepada kanak-kanak pertubuhan Rahoma Darul Fakir Malaysia. Mereka juga telah menyiapkan maki sushi yang sangat istimewa dan unik sepanjang 70 kaki. Sempena hari menyambut 21 tahun tu kita buat maki sushi hari ini. Actually maki sushi ni maksud dia adalah maki tu maksud dia roll ataupun dalam bahasa Jepun maki, bahasa Inggeris roll, kita panggil roll ataupun bahasa Melayu kita panggil gulung. Sebab tu cara kita buat dia kita gulungkan sushi tu. Menarik sekali, ramai di kalangan artis tempatan yang turut hadir sama. Ini termasuklah Izu Islam, Kamal Adli, Sazi Falak, Chacha Maimbong, Amar Titan dan Elizabeth Tan. Hello semua, saya Elizabeth Tan. Hari ini saya dengan Chacha, Izu Islam, Kamal Adli dengan Amar ada di event Sushi King untuk celebrate their anniversary 21 tahun diorang ada kat Malaysia. Dan hari ini founder diorang ada cerita pasal journey diorang untuk dapat certificate halal. I really like that story and kita semua dapat roll sushi juga. My first time dapat roll sushi and harap-harap semua okey, semua yummy. Lepas ni kita pergi makan. Sebenarnya sushi ni is a seafood. Memang halal tapi yang tak halal ni because dia ada taruh alkohol dalam. So actually kita orang kat sini kadang-kadang memang sangat susah lah nak cari which one is halal and which one is haram because dia tak tulis halal. So bagi Chacha, for me, for myself, Chacha make it safe. So Chacha always pergi ke Sushi King memang because I know Sushi King memang halal. So yeah, that's why I always go to Sushi King. Yang lain-lain tu macam beware sekejap. Tapi selagi ada tulis halal tu, I pergilah masuk. Macam tu. Kini anda bukan sahaja boleh menikmati sushi yang enak daripada rangkaian restoran Sushi King, malah sudah terjamin status halalnya. Bolehlah nanti anda membawa seisi keluarga ke sini, jika tak dapat ke Jepun pun, Sushi King sudah mencukupi. Semua menu Jepun ada di sini.